手加減はしません。 Round 1 Fight。 Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah!
Great. Round 4. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 2. Fight.
無駄です。加減はしません。 Round 1 Fight。
KO. Round 4. Fight. KO. You win. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. You win. 案外簡単でしたね。